Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Aliyah Muhammad, wartawan setamat TV TVPSS SMK Sultan Ahmad, Kuala Terengganu. Bulan April merupakan bulan membaca peringkat kebangsaan. Sempena itu, pihak pengurusan sekolah melancarkan kempen galakan membaca di peringkat sekolah. Jom kita dengar ucapan daripada Tuan Pengetua, Tuan Haji Abu Bakar bin Muda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Semoga semua warga SMK Sultan Ahmad berada dalam keadaan sihat walafiat dan sentiasa dirahmati Allah SWT. Sempena kempen membaca peringkat sekolah pada tahun ini, saya mengambil kesempatan ini untuk menyeru kepada semua warga sekolah untuk menggunakan masa yang terluang sepanjang PKP ini untuk kita membaca. Kita boleh menggunakan pelbagai bahan bacaan sama ada daripada media cetak ataupun media elektronik untuk kita membaca dan menambah ilmu di dada kita. Untuk berjaya di dunia, kita perlukan ilmu, dan begitu juga untuk berjaya di akhirat, kita juga memerlukan ilmu. Banyak bahan bacaan yang boleh kita ambil seperti pada baru-baru ini, Perpustakaan Negara telah melancarkan buku elektronik atau e-book di mana kita boleh akses bahan-bahan bacaan tersebut dengan mudah dan banyak. Banyak bahan bacaan yang berfaedah yang telah disediakan oleh pihak Perpustakaan Negara. Begitu juga dengan pusat sumber sekolah kita yang telah mengadakan pelbagai aktiviti atas talian untuk menyemarakkan lagi kempen membaca. Kepada para pelajar, janganlah kita jadikan tabiat membaca ini hanya untuk menghadapi peperiksaan sahaja. Banyak lagi ilmu lain yang diperlukan untuk kita berjaya dalam kehidupan kita. Budaya membaca ini perlu kita suburkan dalam masyarakat kita, kerana melalui pembacaan ini kita dapat mengetahui kehidupan di dunia luar dan juga keajaiban ciptaan Tuhan di alamnya, di alamnya. Membaca itu jambatan ini. Oleh itu, marilah kita menjadikan amalan membaca ini sebagai budaya dalam kehidupan. Saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Pusat Sumber Sekolah atas inisiatif mengadakan kempen membaca peringkat sekolah pada tahun ini. Teruskan membaca, stay at home. Terima kasih. Terima kasih Tuan Pengetua. Membaca memberikan banyak manfaat kepada kita. Jadi gunalah ruang masa semasa cuti khas ini dengan membaca pelbagai bahan bacaan yang menarik serta bermaklumat. Ayuh kita jadi juara membaca. Hashtag duduk rumah baca, hashtag kita mesti menang, hashtag hapuskan COVID-19. Sekian sahaja daripada saya, Nur Aliyah Muhammad melaporkan untuk Setamat TV, informasi memacu transformasi.